Satu lagi kluster baharu COVID-19 dikenal pasti di Depot Tahanan Imigresen DTI Semenyih, Selangor, iaitu kluster DTI Semenyih 2. Setakat ini, kluster itu sudah merekodkan 3 kes positif termasuk 2 kes baharu hari ini. Dalam satu kenyataan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kes indeks kluster itu merupakan seorang tahanan yang bakal dihantar ke negara asalnya. Dia telah disaring untuk COVID-19 dan disahkan positif pada 27 Ogos lalu, iaitu kes ke-9302. Kes kedua dan ketiga, iaitu kes ke-9382 dan kes ke-9384, merupakan pegawai imigresen di DTI tersebut yang telah mengiringi kes indeks ke klinik kesihatan bagi menjalani ujian saringan. Susulan itu, pengesanan kes secara aktif dan saringan kontak rapat telah dijalankan. Punca jangkitan kluster itu masih dalam siasatan. Aktiviti pencegahan serta kawalan jangkitan juga telah dijalankan di DTI berkenaan.